IM sudah nasihatkan Agong berkenaan pembatalan ordinan darurat. Kerajaan Perikatan Nasional PN hari ini mempertahankan tindakan mereka membatalkan ordinan darurat adalah teratur dan selaras dengan peruntukan undang-undang serta perlembagaan negara. Menurut kenyataan pejabat Perdana Menteri PMO, kerajaan sudah menasihatkan Yang di-Pertuan Agong untuk membatalkan ordinan darurat sebelum sidang khas parlimen pada 26 Julai lalu. Kata PMO, mengikut perkara 40-1 Perlembagaan Persekutuan, Agong perlu menerima dan bertindak mengikut nasihat Jemaah Menteri. Oleh karena darurat tidak disambung, Jemaah Menteri memutuskan untuk menasihati Agong untuk membatalkan semua ordinan darurat yang dimasyurkan oleh Tuanku sepanjang tempo darurat berkuat kuasa. Susulan ketetapan ini, PMO pada 22 Julai telah menerima draft ordinan darurat 2021 yang disediakan Jabatan Peguam Negara. Ordinan ini memperuntukkan semua ordinan darurat yang dimasyurkan Agong dibatalkan berkuat kuasa 21 Julai 2021, kata kenyataan itu.